Hari ini kita akan mengkaji bagaimana kita boleh mengelakkan apple yang segar daripada menjadi rosak. Makanan merupakan satu keperluan utama dalam hidup kita. Setiap orang semestinya mempunyai makanan kegemaran masing-masing. Contohnya Ahmad. Ahmad suka makan apple setiap hari. Pagi apple, tengah hari apple, malam apple dan bila tetamu datang rumah pun dia hidangkan apple. Tetapi Ahmad ada satu masalah. Apple yang dipotong oleh Ahmad akan bertukar perang dan akhirnya menjadi coklat apabila dihidangkan kepada tetamu. Macam mana apple Ahmad boleh bertukar warna? Penjelasannya mudah. Setiap sel di dalam apple dan juga buah-buahan lain mempunyai enzim yang dikenali sebagai polyphenol oxidase atau tyrosinase. Apabila enzim ini terdedah kepada oksigen, ia akan menjadi pemangkin kepada perubahan biokimia tumbuhan kepada perang yang dikenali sebagai melanin. Beginilah, apabila buah dipotong, ia akan terdedah kepada oksigen dan ini membenarkan tindak balas di antara oksigen dengan enzim dan bahan kimia lain. Tindak balas ini dikenali sebagai enzymatic browning yang berlaku pada suhu yang panas dan pada nilai pH tumbuhan di antara 5 hingga 7. Tindak balas ini menjadi lebih pantas dengan kehadiran logam seperti besi atau pisau berkarat. Jadi, bagaimanakah caranya untuk kita boleh mengelakkan apple yang telah dipotong berubah warna? Bagi menunjukkan keadaan ini, kami akan berkongsi satu eksperimen mudah. Apa yang adik-adik perlukan adalah sebiji apple, pisau dan papan pemotong, 50 gram garam, jus lemon dan 100 ml air. Untuk eksperimen ini, kita memerlukan larutan garam. Sediakan larutan garam dengan mengisi air ke dalam garam yang disediakan. Dan goncang. Seterusnya, alihkan cawan ke tepi dan ambil papan pemotong apple dan pisau. Kemudian potong apple kepada 4 bahagian. Selepas itu, kita perlu rendamkan setiap satu potongan apple. Masukkan satu ke dalam cawan air. Satu lagi ke dalam jus lemon. Satu ke dalam larutan garam. Dan yang terakhir biar terdedah kepada udara. Sekarang kita tunggu selama 45 minit untuk melihat apa yang berlaku. Okey, sudah pun 45 minit berlalu dan apple yang dibiar di luar telah menjadi warna perang. Jom kita tengok status apple yang direndam dalam larutan garam, jus lemon dan air. Apple yang direndam dalam air tiada perubahan. Apple dalam larutan garam juga tiada perubahan. Apple yang direndam dalam jus lemon pula juga tiada perubahan. Menarik kan? Bagaimanakah ini berlaku? Apple yang tidak direndam akan terdedah kepada oksigen yang membenarkan berlakunya tindak balas dengan enzim dan bahan kimia lain. Tindak balas ini dipanggil pengoksidaan. Larutan garam, jus lemon dan air melambatkan proses pereputan yang sepatutnya berlaku kepada apple-apple ini. Jadi, sekarang anda boleh menikmati keenakan apple tanpa was-was. Apa kata korang cuba eksperimen ini dengan buah-buahan lain? Buah pear ke, buah lye ke, adakah tindak balas pengoksidaan yang sama akan berlaku?